Oke, dar kini fokus di lawan na. Insya Allah wadik itu orang pontan. Siapa pasang kalau ke pokok dia far dosur ke Jumhuriyah Federal Somalia kita akan mengangkat sahaja. Insya Allah. Wahang ku daran ya mereka ayah. Ina hel kiri gua guna ayo. Sedah ada. Odon tadalka. Datka. Ia diin tu kucir tu. Daurana. Dosur ke karangka. Ia syuruh berkali-kali dalam kebiasaan. Wabillahi taufiq. Amin.